Gordon Parros rangka strategi tangani impak COVID-19. Gordon Parros Berhad GBP anak syarikat Kerajaan Terengganu merangka tiga strategi utama bagi menangani impak COVID-19 terhadap perniagaan syarikat mereka. Ketua Pegawai Eksekutif CEO syarikat itu, Datuk Nazza Abdul berkata, langkah pertama adalah dengan memaksimalkan penggunaan program subsidi upah PSU Perkeso yang berjumlah RM1.6 juta kepada 446 pekerja bagi tempoh 6 bulan membabitkan 5 anak syarikatnya. Selain itu, tindakan membekukan sementara segala program bukan kritikal, antaranya tanggungjawab sosial korporat CSR, pembayaran zakat dan segala aktiviti korporat, termasuk hari keluarga dan jamuan keraian kaki tangan turut dilaksanakan. Pada masa sama, semua kaki tangan tidak dibenarkan melakukan kerja lebih masa, tiada elang bertugas luar kawasan dan pelbagai elang berkaitan kini dibekukan. Kita juga mengenal pasti beberapa bisnes baru yang kita boleh buat berdasarkan kita punya existing resources, kita panggil ya, bahan yang kita ada, sumber yang kita sudah sedia ada yang sebelum ni belum kita guna pakai. Dan kita juga ada sumber lain juga di dalam kawasan konsesi kita yang sekarang ni masih lagi belum kita gunakan. Seperti dalam kawasan pembalakan kita, kita ada banyak sungai yang mengalir deras. Ya, hasil daripada aliran sungai ini boleh kita jana tenaga elektrik melalui projek mini hidro. Jadi kita sekarang sedang mengadakan feasibility study untuk melihat berapa banyakkah tenaga yang boleh kita jana daripada sungai-sungai yang terdapat dalam kawasan konsesi kita sendiri. Beliau berkata demikian kepada pemberita selepas menghadiri mesyuarat agung tahunan GPB kali ke-33 di Primula Beach Hotel, Kuala Terengganu. Datuk Nazza turut memaklumkan GPB mencatatkan penurunan pendapatan sebanyak 18% iaitu RM57.47 juta pada 2019 berbanding RM70.4 juta pada tahun sebelumnya. Manakala kerugian yang dicatatkan pada 2019 sebelum cukai adalah sebanyak RM9.98 juta berbanding tahun 2018 sebanyak RM2.3 juta. Keadaan ini disebabkan tiga faktor utama, iaitu pasaran yang lemah dalam industri kaca, kelewatan dalam aktiviti pembalakan dan penggunaan standard perakaunan yang baru di bawah standard laporan kewangan Malaysia MFRS. Hadir mempenguruskan mesyuarat Datuk Tengku Hasan Tengku Omar yang merupakan pengerusi Jawatan Kuasa Perdagangan, Perindustrian, Pembangunan Wilayah dan Kesejahteraan Pentadbiran Negeri.